baru ikat. Bagi panah-panah lagi ni, bagi panah-panah. Oh, ikat legu ayah belakang rumah ni, benar. Ha, nampak tu, nampak tu reaksi dia tu. Tak boleh nak lari, terpakat. Oh, berjaya ni. Ni lah si penangkap ular ni. Ha. Anak jati Kelate. Anak jati Kelate kita ni. Ha. Jangan main-main. Orang Kelate tak bisa-bisa saja. Boleh jidah bagi alam tepi ke habis? Boleh kira.